Hello guys, apa khabar? You can see this adalah kali terakhir kita akan nampak. Leave your entries in the subreddit pros and I'll watch submissions in the next episode of Luai. Ni botol di mana? Ha? Buat apa? Vlog. Sebab rambut aku dah panjang. Tapi kenapa aku pakai songkok? Mungkin disebabkan tak kena nampak bahagian sini akan ada perubahan. Is can see that. Can see what happened. My house. Harap ni jadi kenangan.